to run our project in collaboration with Melaka Infrared. Sadly, we did not get any permission to receive any footage at the first house, so we are going to move to our second house. Makcik dah rumah dah lama dah? Makcik bukan orang sini. Oh ya ke? Sekam Pulai. Simpul pulai, yang ni? Sekam Pulai. Oh, ni rumah siapa? Ni rumah mak mentua. Oh, mak mentua. Dah lama lah? Dah 38 tahun. 38 tahun. 38 tahun, acik ke mak mentua? Saya lah duduk sini. Mak mentua duduk jadi? Mak mentua dah tak ada lagi. Dia duduk rumah ni, dia first owner lah? Oh, Dah lama. Nama mak mentua acik apa? Beda Tambiali. Beda ya? Dia datang Biali. Nama acik? Nafi binti Abdullah. Dulu memang ada orang kata air naik kan? Oh, Yang air pasang kat tu. sini? Kat sini lah. Kalau misalnya air pasang dekat sungai tu, sekarang sungai dah ini kan. Air kita makcik masa kahwin dengan pakcik kat Warwa tu, memang makcik masak kat bawah, memang air banjir. dalam dapur tu. Masa dulu lah, sekarang dah tak ada lagi. Ada satu kali yang banjir besar tu kan. Memang acap-acap je dekat atas sengkap ni. Dekat belakang tu memang ke atas. Memang penuh lah. Makcik ada darah Jawa? Tak ada. Tak ada. Mak mentua makcik tak ada? Dia Tambi tu India lah. Dia Jawa dengan Jepun. Peranakan. Dia suami saya punya nenek Jepun. Memang Jepun jati tau. So suami makcik? Jadi kat sini kalau misalnya nak masuk-masuk, tanya rumah dolar Jepun memang orang kenal. Rumah ni lah? Rumah ni lah. So suami makcik Darah Jepun. Darah Jepun lah. Tapi dia India? Bukan? Mak dia tu punya bapa. Memang ada darah. Kan Tambiali kan. So makcik kira Melayu? Makcik Melayu je lah. Melayu je lah. Dia suami tu ada darah Jepun. Anak makcik lah kan ada darah Jepunnya? Yelah. Dia juga perempuan kan. Akau. Dia tak mahu macam keluarga sini macam apa, indikan dengan sana lah, dia tak kasih. Ada keluarga dia kat Singapura tau. Bagian dia tak kasih. Dah terputus lah. Dah putus. Tapi bapak dia memang sedikit Jepun. Memang Jepun. Ada ke gambar dulu-dulu ke? Ni apa, kakak dia yang Laili tu kan. Macam Jepun. Oh ya, muka Jepun. Ni asyik dia separuh Cina. Ada muka Cina tak? Nak ambil gambar? Masa dia kahwin dia pakai apa, baju Jepun tu. Ada gambar makcik? Tak ada. Kat rumah dia sana ada, dia duduk Taman Merdeka. Makcik kahwin tak pakai baju Tak Jepun? ada. Melayu lah. Melayu Kata Melayu. Dah pakai Jepun lah lain rupa. Finish our second house, so let's move to another house. To our third house. Kita macam ni, pakcik datang sini dah umur dia dekat dalam 20 tahun. Pakcik sebelum duduk Perak. Ada ni tak jumpa dengan gangster-gangster Melayu dulu ke? Macam ni, maksud pakcik datang masih lagi ni lah, tapi tak ada kurang. Dia orang jaga lagi lah. Memang ada orang gangster lah, contoh gangster ni macam mana. Ada panggung wayang kan, dulu ada panggung wayang belah sana. Belah seberang sungai tu ada panggung wayang, ada 2-3 panggung wayang. Sebelah teknologi ni dulu, sebelah sini tapak teknologi ni rumah-rumah Cina. Sebelum nak masuk tu ada panggung wayang, ada 3 panggung wayang, ada City Park. Nama dia City Park. Park main-main ni judi-judi kan. Pakcik datang masa tu masih ada lagi. Pakcik datang pun dalam tahun 70-an lah pakcik datang. 76 lah. Datang macam dia cerita lah dia. Orang dapur ni adalah 2-3 orang yang kita lagi kita punya siapa. Dekat-dekat panggung wayang dia pun. Dia yang jadi. Orang lain tak boleh. Oh ya ke? Pakcik tak sempat lah nak pergi. Tak ada. Itu kan betul. Dia pukul kan. Dia macam mana pun dia dulu dapat. Dia beli banyak-banyak orang dia dapat lah. Dia jual bagi orang. Kalau di kampung Monten ni Melayu. Dia orang tak kacau rumah-rumah. Dia tak ada kacau benda. Tak ada.
gaduh-gaduh tu ada dah je ni. Gaduh dengan Macam dulu masa dulu kat bangunan yang tinggi ni dulu ada bus stand kan. Dulu bus stand kat situ. Asal kalau dia orang bergaduh apa semua kat situ dia orang lagi malam sini. Orang luar lah. Dia lagi malam sini. Dia orang ingat orang Kampung. Tapi masa tu dah era dah bagus sikit lah. Yang gangster-gangster dulu tak ada lagi. Semua dah tinggal banyak. Awak dah pergi masa di belah. Itu dia birat pakcik lah. Suami dia pakcik punya rumah punya abang. Tapi dah meninggal. Sekarang tinggal dia dengan anak dia je lah. Dua anak dia. Pakcik pas datang dia ada orang duduk tanah ni, ada rumah. Tuan rumah tu tanah ni bukan tanah dia lah. Rumah tu dia punya. Tuan tu dah meninggal, anak dia pun tak nak duduk sini. Ada tuan tanah pun tak boleh macam tuan tanah asal je. Orang lain dah ke tuan tanah punya datuk lah. Dia nak jual ya. Dia beli. Kan yang pegang tu seperti tadi Pak Haji Khalid tadi lah. Itu dia lah. Dia tanah ni. Kebetulan pula pakcik ingat pakcik kata tak nak tempat lain kalau dia nak pegang motor, tanya tadi. boleh. Mula dia tak nak jual. Dia tak nak jual, memang dia tak nak jual. Pujuk-pujuk. Okey dia kata tak boleh jual. Apa yang dapat beli tu. Rumah pakcik dia punya nenek Jepun. Nenek Jepun. Apa Hatijah. Dia asal dia memang dia Jepun betul lah. Dia punya anak tu mana rumah punya bapa kalau tengok memang Jepun lah. Dia orang panggil dia Abdullah Jepun dia lah. Nama dia Abdullah bin Mansur. Tiga tadi kahwin dengan Mansur. Mansur tu pakcik tak tahu asal dari mana. Tapi yang Khadijah ni tahulah dia daripada Jepun, asal Jepun. Makcik adalah darah Jepun kan? Masuk anak-anak pakcik pun nak kata tengok ada Jepun, ada Pura juga. Itu ada macam Jepun tu lah. Memang betul Jepun. Dia kata kalau tak ada Jepun pun dia kata dia Korea. Ada still call ni ke? Message ke dengan saudara kat Jepun? Tak ada. Pakcik tak tahu macam mana. Dulu kan kat Melaya tu kan banyak Jepun datang kan. Satu Malaysia memang ada. Ada tahu macam mana ni perempuan ni yang kata rumah punya nenek ni tak tahu macam mana dia. Dia orang sini. Dia punya saudara mara dia memang ada dekat Singapura waktu tu. Jepun lah, dia ada buka kedai semua. Kebetulan Jepun ke kalah nak balik negeri, dia suruh bapa tua pergi Singapura ambil kedai tu. Bapa tua lambat pergi, tak tahu kat mana kedai tu. So lost contact. Dah tak ada lagi lah, pasal Jepun dah meninggal dah. Dia tinggal lah semua. Kedai ke apa ada kat Melayu pun dia tinggal. Mana bapa tua tak ada lah apa-apa. Pergi dah tahu kat mana cari, tak tahu kedai kat mana. Mana hilang gitu je lah. Benda dia macam ni. Pada tahun 1922 penduduk Kampung daripada Kampung Jawa, Kampung Bunga Raya, Kampung Solok apa lagi lah yang Pasar Lambung itu dipindahkan ke sini. Masalah dia tadi di situ nampak pasar, kerjaan nampak pasar, ada dia pindahkan ada yang pindah tempat lain ada. Dan yang penduduk yang nak pindah ni tadi tempat tak ada. Tak mana nak pindah tadi. Ada masa tu pesuruh jaya tanah pada masa tu nama dia J.F. Morton. J.F. Morton nama dia. Kampung baru Melayu. Dia ni tadi atas budi bicara dia tadi, dia cari tanah, jumpa tanah ni. Dia cari sebuah tanah tu macam mana, cerita je lah. Bincang-bincang, okey. Dengan harga berapa ribu lah kat sana. Dia jual balik satu lot ni 40 kaki lebih buka, panjang lebih pada 80 lebih dengan harga 400. Masa tu 400 lah. Dia bayar balik setiap bulan RM1.
masa tu. Lambat lah. Tak ada masuk tadi. Bridge tu besar. Nilai bridge besar tuan cari. Ada dengan harga 400 ni mana 400 bulan yang baru habis bayar kan. Betul lah. Bulan RM1. Ada mana yang berminat nak duduk sini. Dia beli dah ni. Ada yang tak minat dia duduk tempat lain lah. Mana di sini ni ada 4 kampung 5 kampung yang datang duduk sini. Kampung Jawa, kampung Solo, apa ke nama kampung Raya. Ada 4 nama ni. Kampung tu. Dia beli. Dia orang tak nak beli dulu, dia orang tak nak beli tanah sini. Asal aku becak. Air laut pasang. Air laut pasang dengan air sungai pada atas turun lagi air nak banyak. Memang becak tu dia tak ada jalan macam ni orang kata lah. Nak masuk tu kena agak kain. Pasal becak kan. Ada dia orang meniti atas macam berupa lipat. Lipat Cipung pengalaman cerita waktu tu dulu lah. Pak Cik Duk Singapura dekat hampir 40 tahun lah. Lebih. Masa tu kat sini dia ada banjir kan? Masa era tahun 80-an masih banjir lagi. Masih ada air pasang lagi. Rumah ni sudah air masuk. Kat dapur dah memang masuk ni, dapur bawah. Dan ke paparan ni lah kena tu. Kalau air laut pasang, air daripada atas turun, banjir nama ni. Yang mana balik gendam, paling cepat naik air. Mana jangan buka kain, apa celak kain pagar-pagar untuk je. Kalau tak ada tu potong lah kain kan. Itu sebab dia orang gelarkan kampung je kampung selak kain. Maksud tu dia ingat orang sini suka selak kain. Dan dia tak ada. Memang kena. Memang kena buat tu. Kalau kita pakai tuar kan, kita kena sencing tuar metal kan. Itu lah. Itu je lah. Mana tu lah. Ataupun dia bicara JM Motor tadi, dia gunakan duit dia dulu beli ke tanah ni. Lepas tu dia agih dengan orang kampung tu yang mana berminat, setiap bulan bayar RM1. Sampai bayar. Masa tu nama sidang kampung ni Sidang Osman. Rumah yang Villa Sentosa tu. Tuan rumah tu lah dulu. Dia jadi sidang kampung ni. Haji Osman nama dia. Dia berbincang-bincang. Bicara macam ni dapat orang kampung beli tanah sini lah. Mana dia masa tu dia dah pecah dengan payah, dengan gula lah, dengan macam-macam lah. Dengan gula dia ada memang hutan tu dulu sini. Dulu kat sini lama dekat ke? Kan dah banyak tambak kan? Ada orang kampung beli sikit-sikit tambak tanah. Beli mana-mana tambak. We're gonna go to our last house. Let's go. Right at our last house. Let's go. Dulu sini kawasan kosong je lah. Rumah lama lah, lama pakai lupa rumah kat lantai-lantai dekat. Dia turun pakai dulu. Oh ya ke? Oh, sebab tu lah makcik sebelah cakap banjir dulu. Banjir sampai sini. Oh, sampai sini lah. Tinggi. Rumah makcik tak ada bau buat dia, tak lain rumah lain semua lagi. Makcik buat tinggi dah kan? Sekali tu pun makcik Kena juga. tak pergi lagi ke hospital tinggi tu. Tinggi makcik lain tu. Tinggi lah. Masih tinggi kalau banjir. Betul ni. Tinggi sungai pun dia tak ada cantik tadi. Sekarang baru Dah baru, bangunan baru ni banyak dah tak ada langsung banjir. Yalah. So rumah ni berapa tahun ni agak-agak? 58 tahun. 5 ada makcik 2 tahun pindah sini kan. 2 tahun ni. Semua dia buat ni dah konkret apa semua tak ada lain. Rumah semua dah habis dah saya buat ni semua dah habis. Dari dulu macam ni ke? Dari dulu Tambah batu sikit. tak ada memang macam ni lah arwah bapak saya. Oh memang buat macam ni. Arwah bapak Oh saya. ni yang batu bawah ni pun dulu. Sebab ni tak ada rumah lah. Aku tak pernah bikin rumah ni. Oh, ya Bapak saya ke? orang India. Jadi dia bikin, original bikin semua dia buat konkret. Baik babi ni. Eloklah. Buat lain ni semua dah habis dah. Ni semua dah habis. Banyak habis ketuangan. Oh yelah. Ni yang habis kuat lagi. Banjir pun dia tak ada apa-apa kan? Saya kat sini je lah. Oh, so makcik India. Mama. Melayu bapak. Oh, Mamak mamak lah. Islamnya. Dulu kat sini kan ada tak macam askar masuk ke apa? Masuk untuk apa?
Kadang ada beberapa hari ke gaduh-gaduh tak pasti. Itu pasti. Oh, saya ada cerita Ah. games tu. Tengoknya. Cerita lah tu. Dulu banyak budak-budak makan. Campur-campur orang Cina main, gaduh-gaduh. Oh, kat sini. Polis masuk, askar masuk. Selalulah. Lalu depan. Diorang tak kacau rumah. Dia tutup pintu dia nak tengok kisah-kisah gaduh bawa barang Oh, ya ke? dia masuk dalam 20 tahun dia 18 tahun dia takut. Oh, iyalah. Tengok askar tu tutup pintu. Dia tutup pintu. Sebab dia cerita kau dia. Nampaklah diorang gaduh. Nampak gaduh depan tu. Masa siapa nak lah. 13 Itu kami tegur. Oh, ya ke? Sekali orang keluar minta budak muda dia dulu nakal-nakal tau. Bawa barang panjang. Makcik tak keluar lah. Kita boleh takut. Ramai lah Adik-adik makcik pun dia pun ikut-ikut dia dalam 25, 26 tu dia pun barang panjang-panjang dia takut. Memang lalu-lalu sini lah. Sengaja ke memang diorang tak betul Kan tak ikut kan keselamatan. Oh, diorang ni Ini dalam Melayu dulu kan. Oh, yelah. Sejarah ni tu kalau tengok malah dia. Takut. Yang stop kan askar lah. Tolong askar selalunya lah. Polis lah. Acik dia paper ke? Masa ni tak ada dah buat perayaan semua. Tak ada tu semua tengok dengan mata je. Yelah. Dulu budak ni makan-makan. Diorang kacau ke orang-orang sini? Semua banyak ni. Ini tak boleh masuk. Oh, ya ke? Sekarang dah aman. Memang gangster tu. Memang tak kontrol lah. Dia kacau rumah ke? Dia tak kacau, dia tak boleh masuk. Simpang tu tak boleh masuk. Oh, simpang tu je dia dah stop. Dalam tak boleh. Oh, ya ke? Gangster-gangster ni diorang kena bayar ke? Ada yang Dia tak minta. sini juga. Ada dia tak berendak-berendak. Oh, ya ke? Ada ni ada. Diorang tak kacau rumah kan? Dijaga kawasan kita. Dia jaga. Sampai sekarang pun Ada tak lagi? berani kacau Nak kacau rumah kampung kita. kita ni. Yang diam pun tak boleh masuk. Mula lebih pukul 9 tak boleh masuk. Masa macam mana bapa makcik masuk Apa? awal Tak ada dia dulu Jepun dan Jepun dah dia memang Islam kan. Oh. Yang Islam. Yang Islam tak apa lah. Kahwin dengan mak tu memang dia agak besar kan macam dia tu ada di sikit kan. Ni yang budak-budak biasa tak boleh yang dah Sekarang gangster tu tak ada dah? Kali kakak berapa kali. Bapa makcik India. Mak Melayu. Mak tak ada memang darah Melayu. Jawa ke tak ada? Kalau India pun India sini lah. Dekat sini. Kenapa? Mak Melayu dari Dari India? Oh. Masa datang sini kerja kat sini. Oh, yelah. Dapatlah kerja. Jauh lah kampung kita tu. Kat dalam Itu memang terbang jauh. Memang Jalan jauh lagi lah. macam kampung juga tu dia tak ada ni itu lah teruk. Memang mundur dan gitu. Teruk. Ni kita kampung pun maju kan. Maju tu dia. Takut saya tengok yang jalan teruk. Yelah. Orang dia pun ramai. Dia pun tak boleh cuma masuk jalan 2-3 tingkat dia tak pandai. Kita macam jalan pandai tak ada. Makcik tahu cakap India ke? Tak tahu adik tangga dapat bahasa putih dia cakap kan. Anak lelaki cakap. Oh, diorang lah yang cakap benda tu. Makcik ada lah that time zaman Jepun. Tak ada tu mak tahu Jepun mak tu. Mak makcik kahwin dengan Jepun? Orang Jepun. Time Jepun perang tu. Oh, dia Oh, kahwin. okey. Dia ada cerita apa-apa ke? Tak nampak. Bukan kalau kata Jepun dah datang dia mak kata dia suruh ni kat hutan. Semua pun kacau mak tu. Oh, ya ke? Lalu semua ni dia Jepun. Jepun kacau nak lari. Dia bapak saya kahwin dengan mak saya sebab dia nak larikan. Sebab Rumah nanti- kahwin sebab kalau ada suami dia tak berani. Dia tak kacau. Dia ingat dia tu. Dia tak berani kacau. Kata-kata kita orang nak datang Jepun mak. Dia lari. Memang ada announcement. Ada Sempat lah lagi. ada bunyi-bunyi. Patutlah. Dia Memang nak selamatkan orang tanah kahwin orang di kan? sini dia 2-3 orang kahwin Jepun. Keturunan Jepun ada dia cakap 3-4 orang. Tadi kita pergi dola Jepun. Macam Jepun merah
kedua. Tapi dah tak cakap Melayu kan dalam Dah lama-lama dah tu pandai dia sikit satu-satu. baiklah diorang. Dan banyak kahwin impun dulu. Kita tak jaga dulu kita susah betul lah. Sekarang pun kena jaga. Anak muda tak ada orang cakap orang betul. Orang cakap orang besok macam mana tak tahu. Kita tak belajar dari sejarah. Okey. Okay, terima kasih. Thus, we have finished our 5 houses. Before we run this project, we expect it to be like in class. A little bit boring. Yeah. Because we are not really interested in history. There are many interesting stories. We found out that one lady married a half Japanese man, and that is very happy. I'd like to thank Malacca Impact for giving us this opportunity to interview all the people in Kampung Buntet. We have a hands-on experience. Yeah. Thank you. Thank bye. you. Bye.